microphone audio in video clips. Aduh banyak cipa ari. Gimana gue ini? Sekejap aku nampak bunyi je. Macam mana bagi dia bunyi sekali ya? Audio sharing settings. Audio sharing settings. Gila-gila. Damn. Weh, Afiq Adam. Jap, jap doh. Aku tengah setting jap. Weh, Afiq Adam. Kau punya pakai ni? Okay, okay. Weh, Afiq Adam. Kau punya pakai ni? Okay, jap. Ini kita buat sikit lah. Kita create karakter tu banyak tu kita. Shit. Ha? Jangan jangan. Hello? Izzah tengah kau gerik dia dulu. Oh. Yang apa ni? International department yang suruh aku bawa. Passport. Identity. Dengan lagi satu dia pergi save bawa yang DS 190 tu. Ni yang waktu kita buat visa kan. Dia DS. Tak ada. Ni awak buat visa kan. Dah nak pergi sekali besok. Baik. Ha, boleh boleh. Ha, ni awak buat visa kan. Boleh boleh. Alright. Dah nak pergi sekali. Ha, insya-Allah aku sini kan. Boleh tak? Pasti kan bangun. Ah, boleh boleh. Pastikan bangun. Pastikan bangun. Hai Minion. Minion, aku dengan Wilbur di sini. Angle apa ni? Penat doh ni. Angle apa ni? Bagi mancung sikit hidung dia. Tukar. Tak ada lelaki. Lelaki nanti kalau trade tak dapat tu. Kalau buat perempuan best tu. Kita minta apa-apa mesti orang bagi. Tak ada lelaki.
Takde apa. Sekejap ya guys, tengah buat benda ni. Terlalu banyak detail. Kita buat Asian look. Berapa kita akan ambil eh? Aku post cut je, WhatsApp. Ini macam hidung dia. Panjang sangat. Macam sangat tu. Silap eh. Malah aku cheeks. Nos. Ni apa? Tip position. Okay. Join apa minion? Wow, thickness. Mouth thickness. Buat the perfect human in the entire universe. Jawline, this is what I want. Yo, finish. Let's save this avatar. Oh no, minion is not here anymore. Yo, finish. Where's my name? Nama paling susah. Lisa. Hey, press. Hi, press. Datanglah sini. Apa nama yang dari sini? Riza. Riza? Serius? Tak nak. Alice in Wonderland. Guys, please suggest me one name for my character. Kina. Oh shit. Kina. Tak nak. Riza pun tak nak. Riza Bonnie. Megan. Kenapa Megan? Beri nama Final Fantasy lah sikit. Oh, Megan Final Fantasy? Entah. Apa nama yang tu? Luna Freya lah. Bukan. Dia macam Luna Freya. Megan? Hemat. Lebih kurang macam Luna Freya. Siapa? Entah. Oh, seketika Luna. Lunar. Macam lemah. Lemah. Lemah gila. Apa sah? Ni lah. Tak pernah ada makan ni. Let's go guys. The most awaited moment in my life.
is to be playing this game. Of course. Ayo! Kita cari orang. Ada anjing situ, boleh sepak tak? Haram lah. Wish, pengharaman. Okay. Kenapa cari roti canai? Boleh boleh. Jadi kita cari ya. Very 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 abyss. Fracture. Oh shit. Kick to her. Cactus. Come back for more? Form party up to 4 players in an antique multiplayer quest. Ready for another mission? Macam mana nak cari orang? Nice.
Nice. Oh, ada masalah lah dengan gameplay ni. Dia tak boleh attack. Kau kena ada season pass and kena ada season pass. Mana saya ni tu? Ramai tu. Dia habis dia. A little challenge never hurt. Huh? The automatic will set up. I don't know. Oh, tak. Aku punya PlayStation Plus memang dah ada lah ni. So, kalau kau nak dia punya season pass dalam $30. Understood. Be careful out there. Be careful. Here you go. Apa ni? Recruitment period ends when the countdown reaches to zero. Signing deal. GG ke 40 minit. Takkan nak kena tunggu je. Come on lah. Bagus ni. Tunggu Switch. Oh gila. Geng-geng Nintendo. Tunggu aku juga. Isyang pun tak ramai player. Main solo lah.
Dalam server ni tak ada orang. Yeah.
live video. Come on, man. Hi, Minion. Ya, yeah, Minion. Kalau dia ada, macam mana dia ada ke tak? Kita ada satu orang, tapi tahu siapa. Siapa dia tengok ni? Kawan-kawan. Siapa-siapa yang jumpa ni? YouTube. Ah. Tu lah. Ya, aku rasa aku nak pergi seorang solo quest. Tapi aku tak tahu macam mana nak tutup sekejap sekarang. So kita kena buat feedback kepada diorang ni. Yang kena fix benda ni. Kalau tak macam were chocobo stamps and of course. If you guys are in the actual group right now, don't let me know if you want. Yeah, maybe I'll join other people's camps, but then I only have 45 seconds to join, so yeah. And I don't have voice chat on at most. It shouldn't be an issue. Not interested. It's not letting you. Alright, what we'll do on this so tak ada yang last sekarang ke? Nope. Hah? Nope. Apa tak ada orang main? Guys, sekejap lah. Aku tutup masa aku masuk balik. Sebab server ni agak lemah lah, tak ada orang. So terpaksa tukar server. Thorfinn, do we know these people? Are these people in chat?